Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Pakar psikologi telah mendapati bahawa orang lebih cenderung untuk mengubah tingkah laku mereka jika mereka tahu yang mereka akan dihukum dan bukannya ditawarkan ganjaran. Di kebanyakan negara bertamadun seperti Eropah, Korea Selatan dan Jepun, hukuman lebih berkesan daripada memberi hadiah atau ganjaran. Di negara-negara ini, ahli politik yang korup segera dibawa ke perbicaraan dan didenda serta dipenjarakan. Mengapa pula di Malaysia kita memberi ganjaran kepada ahli politik yang suka memecah belah rakyat dengan isu perkauman dan juga beri ganjaran pada ahli politik yang berkait dengan rasuah? Apakah pesanan untuk anak-anak kita dan penduduk umum? Kanak-kanak akan membesar dengan fikiran yang mencuri itu sah dan orang dewasa akan hilang kepercayaan terhadap sistem keadilan. Beberapa minggu yang lepas, kami diberitahu 3 perkara yang menggerunkan masyarakat Malaysia. Mengapa kelakuan buruk ahli politik dihadiahkan? Yang pertama sekali, dalam kes penjenayah sensasi seluruh dunia oleh banduan Najib Abdul Razak, mahkamah mendapati dia bersalah atas 7 pertuduhan pecah amanah jenayah, pengubahan wang haram dan salah guna kuasa yang melibatkan dana 42 juta ringgit daripada bekas unit 1MDB SRC International. Najib dijatuhi hukuman penjara 12 tahun dan didenda 210 juta ringgit. Walau bagaimanapun, dia tidak pula masuk penjara. Mengapa tidak? Dia dibenarkan bertindak seperti orang yang bebas dan selepas 18 bulan, dia masih belum membuat rayuannya. Di negara lain, orang yang makan duit rasuah segera dipenjarakan sebaik saja mereka dijatuhkan hukuman. Di negara China, orang yang rasuah akan ditembak mati dengan sebiji peluru di bahagian tengkuk di belakang kepala mereka. Lepas itu, keluarga mereka diundang bayar rega sebiji peluru itu. Di Jepun dan di Korea Selatan, mereka sangat malu atas perbuatan jahat mereka dan malu kerana keluarga mereka jatuh marah. Jadi mereka sanggup membunuh diri secara harakiri. Di Malaysia pula, banduan macam Najib dihadiahkan dengan sebidang tanah kerajaan berhampiran dengan bangunan Dewan Bahasa dan Pustaka di Kuala Lumpur yang berharga sebanyak 100 juta ringgit. Ini diberikan sebagai perkhidmatannya pada negara. Semua ini telah dinafikan dan permohonan telah ditarik balik. Itu diorang katalah. Tetapi ramai tak percaya kedua-dua Najib dan juga kerajaan. Mengapa pencuri perlu diberi ganjaran 2 kali? Semasa beliau memegang jawatan Perdana Menteri, Najib telah mencuri daripada pembayar cukai dan berbohong tentang sumber wang tu. Nampaknya, walaupun dia pencuri, dia akan diberi ganjaran sekali lagi dengan tanah dan rumah yang berharga 100 juta ringgit tu. Apa makna ni? Mana keadilan di mana pencuri diberi layanan khas? Sepatutnya, rumah penginapan yang layak untuk Najib ialah 1 bilik penjara di Sungai Buloh. Itu saja. Makanan dekat sana diberi free. Security guard nak jaganya 24 jam. Tempat exercise dan nak relax-relax semua boleh dapat. Baju pun diorang bagi. Bukan saja tu. Rakyat Malaysia juga marah kerana sekarang ni Kabinet tidak menghalang Najib daripada diberi escort polis outrider. Rakyat juga marah kerana pasportnya dan pasport isterinya Rosmah Mansor yang juga menghadapi pertuduhan rasuah telah dikembalikan supaya mereka boleh berjoli kat Singapura.
di Malaysia, banduan diberi keistimewaan. Kalau anda lah, sorry lah. Yang kedua, gelaran Tan Sri telah dianugerahkan kepada Presiden PAS Hadi Awang yang suka memecah belah rakyat Malaysia. Beliau menggunakan agama untuk mengelirukan dan menyemai kebencian. Pengajarannya bertentangan dengan ajaran Islam yang sebetulnya. Pada tahun 1981, Hadi memecah belahkan orang Melayu dan Islam dengan ucapannya yang dipanggil Amanat Hadi. JAKIM telah mengisytiharkan Amanat Hadi sebagai haram. Lah ni, Hadi digelar Duta Khas Perdana Menteri ke Timur Tengah. Dia dibayar gaji yang lumayan dan pembayar cukai menanggung bil-bilnya, kereta rasminya dan pemandunya, perbelanjaan dan allowance untuk kaki tangan pejabatnya. Semua ni kita yang bayar. Apa dia sumbangan Hadi kepada pentadbiran urusan negara Malaysia? Bagaimana beliau telah mempromosikan keamanan di Timur Tengah? Tiada kan? Pada Julai yang lepas, Hadi berkata bahawa wabak coronavirus ni adalah ujian daripada Tuhan dan hanya kerajaan Allah saja yang boleh mengatasi wabak ni. Ini adalah kenyataan yang paling tidak bertanggungjawab. Orang Islam yang tidak mahir dalam agama mereka akan mengabaikan peraturan ketat untuk mengelakkan mereka daripada menjangkiti coronavirus. Peraturan seperti jarakan sosial, memakai topeng dan mengambil langkah untuk berjaga-jaga dan juga kebersihan pendirian. Orang yang tidak bertanggungjawab seperti Hadi harus dihukum, tetapi ia telah diberi gelaran Tan Sri. Dengan ini, gelaran Tan Sri sudah hilang makna dan tidak dianggap tinggi lagi. Yang ketiga, Ahli Parlimen Pasir Salak, Tajuddin Abdul Rahman akan dijadikan duta kami ke Indonesia. Pertama sekali, Tajuddin tidak mempunyai ciri-ciri seorang ahli parlimen yang bertanggungjawab dan cekap. Dia seorang yang rasis dan kasar. Dia angkuh. Dia seorang pembuli dan pembazir masa. Kemarahannya di parlimen mendatangkan keaiban pada dirinya, partinya, keluarga dan juga kaumnya. Tetapi yang paling penting ialah dia suka menghina parlimen. Prestasinya sebagai bekas Presiden Badan Pengangkutan Awam iaitu Prasarana sangat memalukan dan amat dahsyat. Beberapa bulan yang lepas, dia telah mengendalikan sidang media yang amat teruk selepas 2 kereta api LRT berlanggar. Dia kurang empati. Dia telah bergurau tentang kemalangan itu dan kata yang kedua-dua kereta api LRT itu hanya bercium antara satu sama lain. Apabila diberitahu mengenai kemalangan itu, dia enggan melawat mangsa kemalangan yang telah dikejarkan ke hospital. Dalihnya ialah dia sedang bersiap sedia untuk divaksin pada keesokan harinya. Anda lihat ya bagaimana dia anggap dirinya yang lebih penting daripada mangsa kemalangan. 6 orang telah berada dalam keadaan cedera parah dan 3 memerlukan ventilator. 2 daripada mangsa telah memerlukan pembedahan otak dan beberapa memerlukan rawatan resuscitation cerebrum. Dengan sidang media yang memalukan dan dahsyat, beliau telah dipercat dengan serta-merta oleh Menteri Kewangan. Walaupun prestasinya teruk, dia telah diberi ganjaran dengan jawatan Duta Malaysia ke Indonesia. Adakah Perdana Menteri tidak mengambil berat tentang imej antara bangsa kita dan juga tentang perasaan rakyat? Jelas sekali yang ahli politik kita yang kelakuan teruk, yang rasis, yang biadab diberi ganjaran.
Ini yang buat rakyat marah. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.